Lambet. Okay kak, hai. Assalamualaikum semua. Selamat pagi kak. Mana yang baru masuk live kita tu, tak tolong akak like dan share dulu kak. Minta tolong share live kita kak. Share dekat group, boleh tag kawan-kawan, tag saudara mara kak untuk join live kita pagi ni. Hari ni harga emas kita masih sama lagi kak, RM299 per gram harga data emas upah kak. RM299 per gram harga data emas upah. Harga emas kita masih sama lagi kak. Rugilah kalau akak tak grab ni sebelum dia mencanak naik lagi kak. Waalaikumsalam juga Ilham Utomo. Okey kak, macam biasa kita nak start dengan rantai tangan dulu. Kita review rantai tangan dulu. Kalau akak ada nak tengok cincin ke, akak nak tengok loket, akak boleh je komen, nanti kita review lah kak. Okey, kita start dengan item pertama. Kita ada rantai tangan boba kak. Ni kita ada rantai tangan boba. Rantai tangan boba full gold kak. Full gold. Tak ada chrome yang ni. Yang ni jenis full gold. Berat 4.27. Berat 4.27. Panjang 19 cm kak. 19 cm sampai dekat ring hujung ni. Panjang 19 cm. Harga dia 1276 kak. Harga dia 1276. Rantai tangan boba ni kak. Ni kalau akak pakai ke, akak nak bagi anak dara pakai cantik kak. Nampak sweet je kalau anak dara pakai ni. Harga dia 1276. Harga dia 1276. Panjang 19 cm sampai dekat ring hujung ni kak. Sampai dekat extension ring ni. Tapi kalau akak pakai 17 ke 18, akak jangan risau, kita boleh potong kak. Lepas potong, kita akan timbang berat yang baru lah kak. Macam biasa, lepas potong, kita akan timbang berat yang baru. Yang ni harga dia RM1,276. Selamat pagi juga akak Azura Yusof. Selamat pagi semua, mana yang baru join live kita ni. Selamat pagi semua. Hari ni harga emas kita masih sama lagi kak. Masih sama lagi harga emas RM299 per gram. Harga data masuk upah. Selamat pagi juga PU jemput ni. Siapa ni selalu masuk live kita? PU jemput. Selamat pagi. Semoga dimurahkan rezeki selalu. Waalaikumsalam juga akak Sadia. Selamat pagi akak.
Okay, next kita ada rantai tangan bubut kak. Rantai tangan bubut yang bajet ni kak. Kita baru restock. Ha, yang ni kita baru restock kak. Rantai tangan bubut bajet ni. Yang ni yang bajet kak. Ada satu kipas dekat ujung ni. Berat 2.20. Rantai tangan bubut kak. Design bajet yang ni. Design kosong kak. Design kosong. Bukannya padu. Berat 2.20. Yang ni panjang 17.5 kak. Panjang 17.5. Harga dia RM657. Bit bajet. Bit bajet. Dengan loket bajet. Yang ni panjang 17.5 kak. Panjang 17.5. Harga dia RM657. Tak sampai 700 kak. Tak sampai 700. Ha, bajet bawah 1000 yang ni. Harga dia RM657. Rantai tangan bubut design bajet yang ni. Harga dia RM657. Panjang 17.5. Kalau akak berminat, akak boleh komen log. Hello CK657. Akak boleh komen log 657. Rantai tangan design bubut kak. Mana? Yang bawah oh ni. Encik ID dah dua sama. Ada bit tak loket bajet ke? Bit bajet ada kak? Bit bajet kita ada. Ha, kita ada design macam ni kak. Bit bajet berat 0.43. Berat 0.43. Yang ni harga dia kat 128 kak. Harga dia 128. Yang ni kita ada bit bajet bawah 1 gram. Bawah 0.5 kak. Bit bajet. Yang ni dia punya hole standard dia kak. Hole standard dia 0.4. Ha, hole ni standard lah kak. Lebar 0.4. Berat 0.43. Harga dia 128 kak. Harga dia 128. Kalau berminat boleh komen log. LOCK128. 128. Okey, lagi satu bit bajet. Kita ada design macam ni kak. Bit bajet kita ada design macam ni. Hole dia pun sama juga. Standard 0.4. Berat 0.56. Yang ni berat dia 0.56. Harga dia 167. Harga dia 167. Kalau berminat boleh komen log. 167. Bit bajet kak. Bit bajet harga 167 yang ni. Okey, kalau loket pula, kalau loket pun kita ada. Kalau loket bajet pun kita ada, yang ni bawah 1 gram lah. Ha, yang bawah 1 gram. Loket bajet design macam ni. Ha, yang ni dia ada krom, ada krom putih ni. Tapi kalau tak nak krom putih ni, tak ada masalah. Kita boleh buat full gold, boleh goldkan semua. Okey, yang ni berat 0.83, berat 0.83, harga dia 248. Kalau berminat yang ni boleh komen log 248. Boleh komen log 248. Loket bajet yang ni kak. Yang ni yang bawah 1 gram kita ada. Selamat pagi juga akak Nurhalisa Maisara. Salam menjemput rezeki. Okey, mana yang baru join live kita ni? Harga emas kita masih sama, RM299 per gram. Harga dah termasuk upah. RM299 per gram. Harga dah termasuk upah, kak. Okey, next akak Rosyati. Rantai ada buah leaf tu berapa? Okey, boleh kak kita review ni? Ha, akak kalau ada nak tengok item lain, nak tengok cincin ke, nak tengok apa rantai leher, akak boleh je komen. Nanti kita review, kak. Okey, ni akak Rosyati. Kita ada, kak. Ha, rantai leher sao. Rantai leher design sao. Design kosong lah, kak, ini. Dah siap love plane, kak. Ha, dah siap love. Dah siap loket ni. Akak tak payah fikir nak pakai dengan loket apa. Rantai leher choker sao, kak. Ha, rantai leher choker sao. Dah siap love ni. Love dia love plane. Cantik, kak, yang ni. Cantik yang ni. Design kosong. Okey, berat dia 6.10. Berat 6.10. Panjang 52 cm, kak. Panjang 52 cm. Standard saiz dewasa pakailah, kak. Standard saiz dewasa 52 cm. Yang ni harga dia RM1,823. Harga dia RM1,823. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1823. Rantai leher sao, kak. Rantai leher sao. Dia siap loket. Cantik kat yang ni. Loket love plane. Dia siap loket. Harga dia RM1,823. Panjang 52 cm. Standard saya dewasa lah, kak. Okay.
Okay, next kita ada rantai tangan koko, Kak. Rantai tangan koko. Rantai tangan koko. Yang ni dah siap kipas juga. Ha, dah ada. Rantai tangan koko, Kak. Design kosong yang ni. Design kosong. Rantai tangan koko berat 4.40. Ni yang bajet, Kak. Yang bajet dalam 4 gram lebih. Bajet dalam 4 gram ni. Berat 4.40. Panjang 16.5, Kak. Panjang 16.5. Lebar 0.7. Lebar 0.7, Kak. Harga dia RM1,300. Harga dia RM1,315, Kak. RM1,315. Panjang 16.5, Kak. Panjang 16.5. Kalau Kak berminat, Kak boleh komen log 1315. Rantai tangan koko. Design kosong, Kak. Design kosong yang ni. Okay, next. Rantai tangan sauh licin tu berapa? Rantai tangan. Okay, yang ni kak? Ni, rantai tangan sauh. Kita ada kak ni, rantai tangan sauh. Yang ni design kosong lah kak. Design kosong yang ni. Design kosong, rantai tangan sauh. Berat 12.99. Berat 12.99. Panjang 21 cm. Panjang 21 cm. Lebar 0.9. Yang ni harga dia RM3,884. Okay, kalau akak berminat, akak boleh komen log RM3,884. Ini design kosong lah, Kak. Cantik kat design sauh yang ni. Panjang 21 cm sampai dekat extension ring yang hujung ni. 21 cm. Boleh potong lah. Kalau akak pakai 17 ke 18 ke, kita boleh potong. Akak jangan risau. Kalau panjang, jangan risau. Tak ada masalah, kita boleh potong. Lepas potong, kita akan timbang berat yang baru lah, Kak. Okey, mana yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas kita masih sama lagi dengan semalam. Harga emas masih sama. RM2,99 per gram. Harga dah termasuk upah, Kak. RM2,99 per gram. Harga dah termasuk upah. Okey, next ada akak yang macam big budget. Big huruf I ada tak? Big huruf I minta maaf, Kak. Kita tak ada, Kak. Minta maaf, Kak. Big huruf I kita tak ada. Okay, next akak Hairunisa tengok subang ring. Subang ring. Subang ring ada kak? Subang ring. Okay, yang ni subang ring. Berat 0.66. Yang ni dewasa boleh pakai kak? Dewasa boleh pakai. Okay, subang ring. Saiz dewasa kak? Ataupun anak anak akak sekolah menengah ke boleh pakai yang ni? Saiz dewasa. Berat 0.66. Yang ni yang bajet kak? Bajet dalam 200 yang ni. Berat 0.66. Harga dia RM197. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 197. Subang ring bajet, Kak. Subang ring bajet. Harga RM197. Okay, next subang kita ada subang yang ni saiz baby boleh pakai. Baby boleh pakai ataupun 5 tahun ke bawah pun boleh pakai dekat ni. 5 tahun ke bawah boleh pakai. Berat 0.54. Design dia macam ni, Kak. Berat 0.54, harga dia RM161, Kak. Berat 0.54, harga dia RM161. Okay, kalau akak berminat, akak boleh komen log 161. Waalaikumsalam juga, Akak Hajar Rafia. Selamat pagi, Akak. Akak Raisa, cincin yang bentuk love, atas dia macam batu. Oh, yang tu. Putra. Cincin yang macam batu ni. Tapi yang tepi dia ni bentuk love. Dalam 2 gram tak silap aku. 18-19. Akak Raisa, kejap kan kita minta tolong Amy tengokkan. Dalam dulang ada tak? Kalau ada kita review kat Akak Raisa, kejap kan eh. Okay, next Akak Umi. Rantai tangan pintal tu berapa? Okay, ni kak kita review kat rantai tangan pintal. Ni kita ada rantai tangan pintal yang bajet ni. Ni yang bajet, ada satu kipas dekat ujung. Rantai tangan pintar ataupun ada yang panggil rantai tangan bubut. Desain kosong lah kak yang ni. Desain kosong, bukannya padu. Berat 2.20, panjang 17.5. Berat 2.20, panjang 17.5 kak. Harga dia RM657. Bajet tak sampai RM1,000 kak yang ni. Tak sampai RM1,000. Harga dia RM657. Rantai tangan pintar kak. Yang ni yang 2 gram, tapi kita ada yang 3 gram, 4 gram, 5 gram pun ada kak. 3 gram, 4 gram, 5 gram.
Kalau akak ada yang nak tengok yang 4 gram ke 5 gram, akak boleh je komen. Nanti kita review lah kak. Akak Siti Azahara, dia tak subang bulat tapi dia boba satu dekat tengah. Eh, kejap kak, kita minta tolong Amy carikan yang dia tak subang ring boba tu. Okay, next kita review cincin lah kak. Kita review cincin. Okay, ni kita ada cincin papan pasir kak. Cincin papan pasir. Yang ni design stamping lah kak. Design stamping. Okay, bahagian belakang dia macam ni. Cincin ni design stamping kak. Design stamping. Okay, berat dia 1.09. Subang. Ah. 19. Subang ring boba dengan... Tak ada. Dengan pintal antara tangan bubut 5 gram. Okey Kak Yani. Cincin papan pasir design kosong Kak, stamping. Berat 1.09. Yang ni saya 21 Kak, design stamping design kosong, tak boleh resize Kak. Tak boleh resize. Kalau akak pakai saiz 21, akak boleh lock yang ni. Kalau akak memang pakai saiz 21, akak boleh lock lah kak. Sebab dia tak boleh resize. Yang ni harga dia RM325. Harga dia RM325. Cincin papan pasir design kosong. Design stamping. Tak ada. Okay, yang ni harga dia RM325. Kalau akak berminat, akak boleh komen lock. RM325. Okey, akak Siti Azahara log 325. Kejap akak, kita tulis nama akak. Mana? Okey, akak Siti Azahara, kejap akak, akak Siti Azahara. Okey, akak Siti. Yang ni kita dah lockkan untuk akak saiz 21. Yang ni tak boleh resize tau. Maksudnya memang akak pakai saiz 21 lah. Okey, akak boleh screenshot 12345 54321. Terima kasih akak log dengan kita. Akak boleh tolong WhatsApp admin kak eh. Hari ni kita tinggalkan nombor admin Putra Haikal. Akak boleh tolong WhatsApp admin lah kak. Takut akak terlupa nak WhatsApp nanti. Kak yang mencari rantai tangan pintar dalam 5 gram. Ni kak kita review. Rantai tangan pintar dalam 5 gram. Okey, yang ni kita ada kak. Yang ni dah siap kipas juga, sama macam yang 2 gram tu. Dah siap kipas juga. Yang ni berat dia 5.16. Berat 5.16. Panjang dia 17.5 kak. Panjang 17.5. Akak pakai panjang berapa? Kalau akak pakai saya 16 ke 16.5 tak ada masalah. Kita boleh potong. Yang ni 17.5, berat 5.16. Harga dia kak, harga dia RM1,542. Bajet dalam RM1,500 lah macam tu. Harga dia RM1,542. Rantai tangan pintar design kosong kak. Design kosong juga yang ni. Harga dia RM1,542. Cantik kak, rantai tangan pintar. Ataupun ada yang panggil rantai tangan bubut. Harga dia RM1,542. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1542. Okay, lepas tu akak, akak Siti Azahara, subang bulat, subang ring boba. Yang ada boba tu kita tak ada stok kan. Minta maaf kak, kita tak ada stok. Okay, lepas tu akak Raisa. Ni akak Raisa cari cincin bentuk love. Lepas tu atas dia macam ada batu. Yang ni ke kak? Yang macam ni ke? Design macam ni ke akak Raisa? Kita ada saiz 19 yang ni. Saiz 19. Okey akak Raisa. Kita reviewkan untuk akak. Yang ni tengah dia ni macam batu tapi dia bukan batu. Dia cuma chrome kak. Dia cuma chrome putih. Tapi dia nampak macam batu. Okey, tepi dia ni bentuk love lah kak. Saiz 19, berat 2.24, berat 2.24, saiz 19. Yang ni harga dia RM669 kak, harga dia RM669. Kalau tak berminat, akak boleh komen log 669. Boleh komen log 669. Okey kak, mana yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas RM299 per gram. Harga dah termasuk upah kak.
Ada yang lagi satu, dia tengah tu love, lepas tu macam ada batu. Akak Raisa, ataupun kalau akak ada gambar kan, akak WhatsApp terus Amin. Kalau akak ada gambar cincin tu, akak boleh terus WhatsApp Amin, akak tanya tanya Amin, ada tak cincin design macam ni? Okey, akak WhatsApp Amin. Lepas tu akak siapa tadi tanya? Tengok cincin 729. Oh ni. Tadi ada akak nak tengok cincin 729 tu, tak pasti akak yang mana. Okey ni. Cincin Roman kak, yang 729 tu cincin Roman. Cincin Roman berat 2.44, saiz 15 kak. Cincin Roman saiz 15 ya ni. Harga dia 729 kak. Harga dia 729. Cincin Roman saiz 15. Harga dia 729. Cincin Roman ni dia macam belah rotan, tak boleh resize lah kak. Tak boleh nak resize. Harga dia 729. Kalau akak memang pakai saiz 15, akak boleh lock lah kak. Harga dia 729. Okey, akak Susi Hatati nak tengok loket love gemuk. Okey, kita ada yang ni kak. Loket love gemuk kita ada yang macam ni. Berat 1.79 putra. Love plane yang lagi satu tu. Love plane yang lagi satu. Satu. Yang ni 1.79 kak, berat 1.79. Harga dia 535 kak, harga dia 535. Loket love plane kak, loket love plane, harga dia 535. Okey, ataupun kita ada loket love gemuk plane yang macam ni. Okey, design dia macam ni, berat 1.45, berat 1.45. Harga dia 433, harga dia 433. Kalau akak berminat akak boleh komen log 433. Okey, mana akak yang baru masuk live kita? Hari ni harga emas kita 299 per gram, harga dah termasuk upah kak. 299 per gram, harga dah termasuk upah. Waalaikumsalam juga akak Subia Kanda. Selamat pagi akak. Akak Azura Yusuf rata tangan padu. Pattern apa ya dalam bajet 1,500? Akak rata tangan padu. Kita tinggal yang berat kat dalam 77 gram. Kalau yang ringan tu kita boleh restock lagi kak. Okey, akak Nabila, rantai tangan lipan. Okey, ini kak rantai tangan lipan. Okey, rantai tangan lipan kak, kita ada rantai tangan lipan. Design kosong lah kak, design kosong yang ni. Ada satu kipas dekat ujung, design kosong. Bahagian depan dia berpasir, bahagian belakang dia plain lah kak. Bahagian belakang dia plain macam ni, bahagian depan dia berpasir. Yang ni rantai tangan lipan, kait tiga kak, kait tiga. Rantai tangan lipan kait 3 berat 6.10. Berat 6.10, panjang 17.5 kak. Panjang 17.5, lebar 0.8. Lebar dia 0.8, harga dia 1823. Harga dia 1823. Kalau akak berminat akak boleh komen log 1823. Yang ni panjang 17.5, boleh potonglah. Kalau akak pakai 16 cm ke 15 cm, tak ada masalah, kita boleh potong. Lepas potong, kita akan timbang berat yang baru lah kak. Yang ni harga dia 1823. Akak Farah, gelang bajet 10K. Tak design macam mana kak? Bajet dalam 10K, akak nak design macam mana? Design lipan ke, bawang pasir ke, koko ke, akak nak design macam mana? Okay, next kita ada rantai tangan sauh kak. Putra, ada saya 13 tak? Kan? Cincin tu, orang pasir tu. Orang pasir kan? Saya 13. Tadi ada akak... saya 11.
Kak Ros Hayati. Sebelah sini terima kasih. Okey Kak, ni kita ada rantai tangan sahur Kak, rantai tangan sahur. Sahur gantung love, ada 5 love Kak, ada 5 love rantai tangan sahur gantung love. Okey, yang ni berat dia 12.39, berat 12.39, panjang 13.5 Kak. Panjang 19. Panjang 19 sampai dekat ring hujung ni 19 cm. Yang ni harga dia RM3,704. RM3,704 Kak. RM3,704. Rantai tangan sauh gantung love Kak. Kalau panjang pun kita boleh potong. Angkat jangan risau. Cantik Kak. Ada 5 love yang ni. Ada 5 love. Berat 12.39. Harga dia RM3,704. Okay, next kita ada subang paku lollipop Kak. Subang paku lollipop. Yang ni yang bajet punya, berat 0.69. Berat 0.69. Harga dia RM206 Kak. RM206. Berat 0.69. Subang paku lollipop. Harga dia RM206. Okay, next kita ada rantai leher snake skin Kak. Rantai leher snake skin. Yang ni di... berapa? 13. Di, yang ni, yang stamping ni. Lepas tu, rantai tangan. Apa-apa yang ada, 10K. Okay Kak, ni. Tak kisah design apa. Okey, ni Kak, rantai tangan snake skin. Rantai leher snake skin Kak. Ha, rantai leher snake skin. Berat 2.98. Berat 2.98. Panjang 52 cm Kak. 52 cm. Standard saya dewasa lah Kak. 52 cm. Yang ni harga dia RM891. Harga dia RM891. Kalau Kak berminat, Kak boleh komen log RM891. Okay, next kita ada rantai tangan boba. Rantai tangan boba ni yang padu Kak, yang padu. Rantai tangan boba yang padu, berat 2.86. Design padu Kak, tali dia tali design tulang belut padu. Boleh pakai harian. Yang ni akan nak pakai basahan, memang sesuai lah Kak, design padu. Boba dia ni ada chrome, tapi kalau akan tak minat chrome putih ni, boleh buat full gold. Boleh goldkan semua, tak ada masalah. Panjang 17.5, panjang boleh potong. Kalau panjang boleh potong, harga dia RM855. Kalau Kak berminat, Kak boleh komen log LOCK855. Rantai tangan bajet Kak yang ni, rantai tangan bajet tak sampai RM1,000 lah. Harga dia RM855. Akak Hani, untuk trade-in Akak boleh WhatsApp admin Kak untuk harga trade-in. Dan juga harga buyback sama jugalah Akak dengan Akak Nur Aina ni. Akak Hani dengan Akak Nur Aina untuk harga trade-in dengan harga buyback. Akak boleh terus WhatsApp admin. Okay, Akak Farah Jabar kejap Kak eh. Admin tengah carikan bajet dalam 10K. Oh, ada pandu je segmen. Saya sebelah. Akak Ros Hayati, cincin papan pasir yang stamping tu kan kan? Cincin papan pasir yang macam ni. Kita tinggal saiz besar Kak. Kalau saiz 11 kita tak ada Kak. Saiz 11 kita tak ada. Tinggal saiz besar. Okay, next kita ada cincin belah rotan plain Kak. Cincin belah rotan plain. Yang ni saiz besar juga. Berat 2.85. Berat 2.85. Saiz 23 Kak. Saiz 23. Harga dia RM852. Harga dia RM852. Kalau Akak berminat, Akak boleh komen log RM852. Okey, Akak Farah Jabar. Nanti Akak WhatsApp admin Kak. Akak WhatsApp admin. Akak tanya ada tak rantai tangan yang bajet dalam 10K. Nanti dia hantar gambar Kak. Akak Farah Jabar. Nanti dia hantar gambar lah. Okey, next kita ada rantai leher mesin Kak. Kita ada rantai leher mesin. Design padu Kak. Yang design padu. Boleh pakai harian. Nak pakai harian, nak pakai basahan. Sesuai Kak, design padu. Berat 2.9 lah. Nanti Akak tu WhatsApp.
Berat 2.96, berat 2.96, panjang 44 cm, Kak. Ha, ni kalau aku nak bagi anak akak pakai pun boleh, Kak. 44 cm, harga dia RM885. Design padu, Kak. Rantai, rantai leher mesin, design padu, harga dia RM885. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 885. Okay, next kita ada loket duit shilling. Kita ada loket duit shilling, Kak. Berat 1.10, berat 1.10. Yang ni harga dia RM328. Harga dia RM328, Kak. Loket duit shilling. Saya apa 20 sen eh? 20 sen. Yang ni saiz duit 20 sen, Kak. Saiz duit 20 sen. Loket duit shilling yang bajet ni. Berat 1.10, harga dia RM328. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 328. Okay, next kita ada cincin bunga. Kita ada cincin bunga, Kak. Cincin bunga ni pun yang bajet juga. Berat 1.15, saiz 20, Kak. Saiz 20, berat 1.15. Harga dia RM343. Yang ni boleh resize, Kak. Kalau nak kecilkan, saiz 19 ke 18, 17 boleh kecilkan. Kalau nak besarkan sikit pun boleh, Kak. Satu dua saiz boleh besarkan sikit. Harga dia RM343. Okay, next kita ada cincin Cartier, Kak. Cincin Cartier. Cincin belah rotan Cartier. Berat 1.68. Yang ni saiz 14 lah, Kak. Saiz 14. Berat 1.68. Fih, kau baru beli ke ni? Aku nak link tudung ni. Selama je, weh. Selama? Aku nak kot tudung ni. Nampak ni. Harga dia RM502, Kak. Yang ni saiz 14. Saiz 14, harga dia RM502. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 502. Okay, next kita ada cincin love, Kak. Cincin love. Yang ni design padu. Boleh resize juga, Kak. Boleh resize juga. Nak besarkan ke nak kecilkan sikit pun boleh. Berat 1.48, berat 1.48, saiz 15, Kak. Saiz 15 yang ni. Harga dia RM442. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 442. Okay, next kita ada cincin juga. Berat 1.73, berat 1.73. Yang ni saiz 16, Kak. Saiz 16 yang ni. Harga dia RM517, Kak. Harga dia RM517. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 517. Cincin ni nampak besar lah, Kak. Ha, bila pakai dia macam ni. Nampak besar cincin ni. Nampak lebar lah. Nampak lebar. Harga dia RM517, Kak. Okay, next kita ada loket huruf P. Ha, loket huruf P, berat 0.93, bajet dalam 1 gram lah, Kak. Berat 0.93, harga dia RM278. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 278. Hari ni harga emas kita RM299 per gram, harga dah termasuk upah, Kak. RM299 per gram, harga dah termasuk upah. Okay, next kita ada cincin love, Kak. Kita ada cincin love. Yang ni pun design padu. Boleh resize. Tak ada masalah. Berat 1.46. Berat 1.46. Yang ni saiz 12. Kalau... cincin 517 tu. 517. Ada saiz besar tak? Saya 23. Okey, yang ni cincin love, Kak. Cincin love yang ni design padu, boleh resize. Nak besarkan pun boleh, 15 ke 16 boleh besarkan. Nak kecilkan sikit pun boleh, tak ada masalah. Yang ni berat 1.46, berat 1.46, saiz 12, boleh resize, design padu boleh resize. Harga dia RM436, Kak. Harga dia RM436. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 436.
Akak Siti Amy, cincin 517 tu saiz 6.5 ada tak? 6.5 saiz 23 kak. 6.5 saiz 23. Nanti Amy akak tengokkan. Akak cincin yang 517 tu kita ada saiz 21 kak. Saiz 23 kita tak ada. Tak maaf kak, saiz 23 kita tak ada. Okey, ni kita ada loket petak Kerawang, loket petak Kerawang berat 2.30, berat 2.30, harga dia 687. Harga dia 687. Akak Iki boleh review rantai tangan sawo depan. Okey, ni kak rantai tangan sawo. Ni kita ada rantai tangan sawo, design dia macam ni kak. Ini design kosong lah kak, design kosong yang ni. Okey, rantai tangan sawo. Yang ni kalau akan nak tambah love plane, cantik kak? Kalau akan nak tambah love plane. Nak tambah dekat hujung ni ke? Nak tambah dekat tengah ni ke kak? Dekat hujung yang lawa. Boleh kak kalau nak tambah loket love? Loket love plane cantik tambah kat hujung ni. Okey, berat 2.12. 12.99 kak. Berat dia 12. Akak yang mana? Yang trailer. Trailer, tengok kan? Cakap tengah buat lah. Tukar, kau dah lah. Dia tak ada simpan barang pun, tengok kan. Okey, yang ni berat 12.99, berat 12.99. Yang ni panjang 21 cm kak, panjang 21 cm sampai dekat extension ring ni. Ada 3 extension ring. Boleh buka lah kalau akak pakai 20 cm ke, boleh buka yang tu. Yang ni kalau panjang, kita boleh potong. Lepas potong, kita akan timbang berat yang baru lah kak. Panjang 21 cm yang ni, lebar dia 0.9 lah. Besar kak yang ni. Sauh dia besar yang ni. Harga dia RM38.84. Kalau akak berminat, akak boleh komen log RM38.84. Okay, next kita ada rantai tangan fashion kak. Rantai tangan fashion. Rantai tangan fashion design macam ni kak. Yang ni design. Berat dia 12.16. Mana ada? Berat 12.16 kak, berat 12.16. Saiz 18 kak, saiz 18, panjang dia 18 cm, boleh potong. Kalau akak pakai 16 cm ke 17 cm boleh potong kak, tak ada masalah. Harga dia 3635. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 3635. Okey, next kita ada cincin design Kerawang kak, cincin design Kerawang macam ni. Berat 1.89, berat 1.89, saiz 15 kat yang ni, saiz 15. Harga dia 565, harga dia 565. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 565. Okey, lagi kita ada cincin love juga kak, cincin love. Design dia macam ni. Ni design padu kak, walaupun dia halus, dia padu. Berat 1.27, saiz 15, boleh resize juga yang ni. Cincin love. Harga dia RM379 kak. RM379. Kalau akak berminat, akak boleh komen log RM379. Okay, next. Kita ada cincin macam ni kak. Design padu juga. Akak Azila, cuba pakai. Boleh kak kita pakai ni? Cincin love. Macam ni kak, bila pakai? Ni kalau anak dara pakai nampak sweet je lah kak. Harga dia tadi yang ni RM379, saiz 15. Okey, next cincin yang ni kak. Segram RM299 dah siap upah kak. Harga emas RM299 per gram, harga dah siap upah. Okey, yang ni cincin love kak. Cincin love juga, berat 1.87, design padu juga yang ni, design padu. Saiz 15, boleh resize kak, boleh resize. Harga dia RM559. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 559. Okay, next cincin orang tangan sawo tadi. Okay, kita pakai tangan sawo kan. Sekejap, kita review balik semula tangan sawo sekejap lagi. Okay, ni cincin papan pasir kak. Cincin papan pasir. Yang ni design padu kak, design padu. Berat 1.53, saiz 13. Harga dia RM457. Okay, ni rantai tangan sawuh ni kita review. Bila pakai dia macam ni lah kak. Bila pakai dia macam ni, nampak besar.
Nampak besar kat yang ni. Boleh tambah love. Boleh tambah love dekat hujung ni kalau akak nak. Tak tambah love pun dah lawa dah. Ha, macam ni pun dah lawa dah kak. Design kosong yang ni. Yang tengah sauh ni design kosong. Berat 12.99. Panjang 21 cm sampai extension ring dekat hujung ni. 21 cm. Dia punya lebar sauh dia ni 0.9. Dekat 1 cm kat lebar sauh dia ni. Harga dia RM38.84. Kalau akak berminat, akak boleh komen log RM38.84. Cantik tak kalau pakai? Ha, cantik bila pakai macam ni. Okay, next kita ada subang paku. Subang paku bunga ada krom putih ni. Berat 0.84, harga dia RM251. Kalau akak berminat, akak boleh komen log RM251. Okay, next kita ada rantai leher kak. Rantai leher Fama Pasir. Yang ni design kosong. Design kosong kak, bukannya padu. Design kosong. Berat 4.85, 52 cm. Panjang dia 52 cm. Standard size dewasa. Dewasa pakailah kak, 52 cm. Harga dia RM1,450. Harga dia RM1,450. Kalau akak berminat, akak boleh komen log 1450. Okay, last item kat kita nak review. Last item kita nak review rantai leher lipan. Yang ni yang budget punya lah kak. Ni yang budget punya last item kita review. Akak Rose, log 251. Okay, kejap kak, kita tulis nama akak. Akak Rose. Okay, akak Rose, akak log subang ni kak eh. Subang paku bunga. Subang paku bunga. Okey, akak Ros, akak boleh screenshot 1, 2, 3, 4, 5 5, 4, 3, 2, 1. Terima kasih akak log dengan kita. Akak boleh terus WhatsApp admin kak eh. Hari ni nombor admin Putra Haikal. Akak boleh terus WhatsApp admin. Rantai leher lipan berat 3.43. Ni yang bajet punya lah kak. Berat 3.43. Panjang 44 cm. 44 cm. Harga dia RM1,025 kak. Harga dia RM1,025. Design kosong kak. Design kosong yang ni. Okey kak, sampai sini saja live kita kak. Terima kasih banyak. Mana yang dah join live tu, terima kasih banyak. Yang dah log pun terima kasih juga kak. Akak boleh payment sebelum jam 6 petang. Jangan lupa WhatsApp Amy kak. Okay, jumpa lagi live macam biasa di page Facebook Wisma Emas Anwar Kota Tinggi pada jam 1.30 tengah hari dan 10.30 pagi. Okay kakak, bye bye. Assalamualaikum.